Selamat datang ke video baharu ini di mana kita akan meneroka fungsi intuitif yang berkaitan dengan pembangunan potret fotografi. Kita hanya perlu pergi ke butang menu, kemudian menurun ke pilihan potret untuk mengakses halaman yang dikhususkan untuk fungsi pembangunan potret. Di bahagian atas panel potret kita dapat melihat tulisan Retrato AI iaitu kecerdasan buatan. Fungsi ini memerlukan sambungan internet yang aktif untuk berfungsi. Jadi terdapat fungsi untuk membetulkan cahaya wajah kiri dan kanan, butang peremajaan, penuaan, volume rambut dan melicinkan kulit. Tepat di bahagian bawah kita dapat menemui menu lungsur turun untuk transformasi wajah. Setelah dikembangkan, kita boleh menemui pelbagai ciri-ciri wajah di dalamnya dan berkemungkinan untuk mengubahnya satu persatu. Di bawah dalam warna merah jambu, kita boleh nampak butang untuk penyesuaian khusus seperti memperbaiki pupil, memutihkan sklera, kemerahan bibir dan penambahbaikan kening. Di bawahnya ada butang untuk penyuntingan dan pembangunan potret terdapat penapis intuitif yang akan kita lihat sebentar lagi, penapis musim luruh dan butang lain termasuk kecerahan subjek, tona subjek, serta menaikkan atau menurunkan cahaya latar belakang dan membuka bayang-bayang pada subjek. Sekarang mari kita perhatikan beberapa contoh untuk memahami dengan lebih mendalam bagaimana memanfaatkan sepenuhnya fungsi pembangunan ini pada beberapa gambar. Dalam kes gambar yang kita lihat di skrin iaitu gambar yang diambil di luar dengan pencahayaan semula, jadi di mana cahaya matahari berada di belakang subjek, kita boleh terus menggunakan penapis intuitif kerana penapis intuitif ini sangat sesuai dalam keadaan pencahayaan seperti dalam gambar ini. Jadi apa yang akan dilakukan olehnya adalah membuka sedikit bayang-bayang, memulihkan cahaya dan cuba menjadikan gambar lebih mudah dibaca, sekurang-kurangnya sebagai titik permulaan. Aa, mari kita tekan butang penapis intuitif dan kita dapat melihat bahawa ia memulihkan pencahayaan di latar belakang dengan baik dan membuka sedikit bayang-bayang pada subjek jadi ia menyediakan foto untuk dibangunkan dengan cara yang terbaik mungkin selepas itu kita boleh menurunkan lagi pencahayaan di latar belakang dengan menekan butang yang sesuai untuk melihat hasilnya dan mungkin membuka sedikit lagi bayang-bayang pada subjek dengan butang di sebelah kanan ini Mari kita lihat bagaimana ia berfungsi pada gambar kita dan saya rasa ia telah melakukan kerja yang sangat baik setakat ini. Saya ingin mengingatkan anda bahawa butang yang anda temui di sini hanya ditujukan kepada subjek jadi betul-betul pada potret itu sendiri. Manakala jika anda ingin bertindak pada keseluruhan gambar, anda perlu beralih ke halaman alat di mana anda boleh menemui pelarasan automatik untuk keseluruhan gambar. Pada masa ini kita kembali ke halaman potret dan berusaha untuk menerapkan beberapa fungsi tambahan pada halaman tersebut. Sekarang, saya akan meningkatkan tahap kecerahan pada subjek. Tekan butang ini dan perhatikan bagaimana cahaya terbuka dengan tepat pada subjek, bagaimana ia dipisahkan dengan cara yang paling optimum daripada latar belakang. Pada masa ini kita juga boleh menekan pada gabungkan lapisan yang telah dicipta. Pada masa ini untuk menyimpulkan, memandangkan kita berada dalam suasana semula jadi dalam gambar ini, kita boleh mencuba penapis musim luruh untuk menambahkan sentuhan keunikan pada potret. Dengan menekan butang yang bersesuaian, dalam sekelip mata ia memberikan kita penapis musim luruh dengan warna-warna klasik musim tersebut. Sementara itu, jika saya ingin menerapkan kejelasan sebagai contoh dengan menggunakan berus yang sesuai, lebih dan kurang, saya hanya perlu menekan butang intuitif yang akan mencipta satu lapisan kejelasan. Perlu diingat dalam situasi ini bahawa topeng yang dicipta adalah berwarna hitam. Jadi, berus kita yang akan digunakan untuk menyapu pada butiran yang kita ingin tonjolkan mestilah berwarna putih. Oleh itu, jika anda telah menukar warna-warna ini atau mempunyai warna lain seperti hitam, ingatlah untuk meletakkan putih di hadapan. Selepas itu, anda hanya perlu menyapu pada semua kawasan yang anda ingin tonjolkan. Setelah operasi selesai, kita boleh menyatukan semua lapisan kita. Sekarang mari kita cuba buat beberapa contoh lain. Mari kita beralih kepada gambar jarak dekat supaya kita dapat melihat fungsi untuk memperbaiki anak mata, bibir dan kening. Untuk melaksanakan dengan betul berkaitan bahagian butang berwarna merah jambu, saya perlu menekan butang pilihan terlebih dahulu dan apabila saya menekannya, berus akan muncul dan saya boleh memilih kawasan yang ingin saya perbaiki. Jadi saya akan memilih anak mata sekiranya saya ingin memperbaiki anak mata dan saya akan memilih kening sekiranya saya ingin memperbaiki kening dengan butang yang bersesuaian. Oleh itu, saya perlu melakukan satu perkara pada satu masa. Sekarang, saya telah menekan dan memilih anak mata dan saya akan menekan butang memperbaiki anak mata. Mari kita laksanakan prosedur yang serupa pada bahagian kening. Mula-mula, tekan pilihan, kemudian pilih kening pada gambar, tekan butang istimewa dan kita akan menonjolkannya. Kita boleh menggabungkan lapisan-lapisan dan melaksanakan prosedur yang sama untuk sklera mata supaya kita boleh memutihkannya. Jadi mula-mula pilih, laraskan saiz berus, pilih kawasan yang berkenaan dan kemudian tekan butang putihkan sklera. Kita boleh melihat bagaimana ia memutihkan bahagian mata yang berkenaan. Dalam kes kemerahan bibir, kita hanya perlu melakukan perkara yang sama iaitu memilih bibir dan menekan butang istimewa. Jika kita ingin mengubah beberapa butiran wajah, kita hanya perlu membuka menu lungsur ubah wajah dan sebagai contoh, menutup bibir. Kita boleh menekan pada ketinggian mulut pada kurang untuk mengurangkan jarak antara bibir. Setelah mencapai jarak yang kita suka, kita boleh menutup menu atau mungkin juga mengubah sesuatu yang lain yang ingin diubah, mungkin memberikan sedikit senyuman dengan butang lebih. Kita boleh menutup menu tersebut untuk menyelesaikan potret ini dengan lebih baik. Saya akan beralih ke halaman alat dan menukarkannya kepada hitam putih. Saya mempunyai dua pilihan, iaitu yang kanonik dan yang profesional tekan pada pilihan kanonik untuk membuat penukaran pertama kemudian saya boleh memberikan sedikit sentuhan kontras anda akan melihat bahawa tahap penyesuaian kontras akan terbuka pastikan apabila anda melihat topeng hitam anda memeriksa bahawa berus diletakkan pada warna putih selepas itu kita boleh mengatur saiz berus kita dengan lebih tepat setelah kita menentukan saiz yang diinginkan kita boleh mula mewarnai kawasan yang kita kehendaki jadi untuk kontras dalam situasi ini saya akan menggabungkan lapisan-lapisan dan kemudian saya boleh menambah sedikit kejelasan. Dengan pemikiran yang sama kita pergi ke semua kawasan yang kita minati. Baiklah selepas itu kita akan menggabungkan lapisan-lapisan tersebut dan kita dapat menyelesaikan potret ini dari sudut pandangan ini. Kita boleh menggunakan penapis yang lebih intuitif untuk memulakan proses pengembangan. Selepas itu saya akan beralih kepada pilihan untuk memperbaiki anak mata. Sila ingat juga untuk meletakkan pada lapisan di atas atau bahkan menggabungkan lapisan-lapisan yang merupakan langkah terbaik sebelum meneruskan pengembangan mempertingkatkan anak mata dan dalam situasi ini kita telah berjaya memperbaiki anak mata dengan jayanya kita boleh membuat pilihan sekali lagi dan berusaha untuk memperbaiki sedikit kening bibir kelihatan sudah cukup kemerahan dan menonjol kita boleh memperbaiki sedikit cahaya pada wajah mari kita lihat fungsi ini di sini kita akan membetulkan pencahayaan di sebelah kanan dan di sini di sebelah kiri secara automatik. Saya akan menggabungkan lapisan terlebih dahulu dan seterusnya saya akan menekan di sebelah kiri. Intuitif akan bekerjasama dengan Photoshop untuk memikirkan dan memberikan saya lapisan yang paling sesuai untuk pencahayaan pada wajah. Ia memerlukan sedikit masa menunggu kerana ia bekerja melalui sambungan internet dan kecerdasan buatan. Ia memberikan semula hasilnya. Mari kita lihat bagaimana keadaannya sebelum dan bagaimana keadaannya sekarang. Ia telah membetulkan sedikit cahaya pada wajah. Kita boleh menekan butang tonality subjek. Dan kemudian saya berpendapat kita boleh beralih ke potret yang seterusnya. Dalam contoh ini, kita boleh menguji butang-butang ini. Kita cuba butang kulit licin yang akan membersihkan potret. Lihat perbezaan sebelum dan selepasnya. Dalam foto yang seterusnya, kita boleh mencuba butang awet muda yang pastinya lebih kerap digunakan berbanding butang penuaan. Ini adalah fungsi yang memerlukan sedikit masa untuk berfungsi selepas butang ditekan kerana ia beroperasi melalui sambungan internet dan cloud Adobe. Setelah selesai, ia akan memberikan kita hasilnya dan kita boleh melihat perbezaan sebelum dan selepas di mana subjek kelihatan lebih muda. Kita juga boleh menambah sedikit senyuman. Dan voilà. Dalam contoh ini juga, kita boleh menekan pada butang kulit licin dan melihat hasil yang telah dikembalikan kepada kita. Kita boleh mencuba juga pembetulan pencahayaan pada wajah. Saya melakukannya di sebelah kanan kerana pencahayaan datang dari arah kanan subjek. Anda akan melihat bahawa kemudian terbuka satu lapisan tambahan di mana ia akan membetulkan pencahayaan pada potret. Kita berupaya untuk menggabungkan lapisan-lapisan tersebut. Pada ketika ini mari kita perhatikan fungsi penyediaan boneka. Fungsi ini berperanan untuk memisahkan subjek daripada gambar. Pada dasarnya ia akan mencipta satu lapisan di mana hanya terdapat subjek yang dipisahkan dipisahkan dari keseluruhan foto dan satu lapisan di bawahnya di mana hanya akan ada latar belakang tanpa subjek. Oleh itu, ia akan bekerja melalui kecerdasan buatan untuk mengisi semua kawasan yang pada asalnya diduduki oleh subjek. Mari kita lihat sekarang contoh yang lebih praktikal, tekan pada butang, sediakan boneka, tunggu sehingga intuitif dan Photoshop mula berfungsi. Perhatikan di sini tertingkap kecil penjanaan. Ini menunjukkan bahawa ia sedang dalam proses menjana latar belakang di belakang subjek kita. Setelah operasi ini selesai, kita akan mempunyai satu lapisan di atas dengan subjek dan satu lapisan kedua yang hanya mengandungi latar belakang jadi jika saya sembunyikan lapisan pertama anda akan dapat melihat bahawa di belakang hanya terdapat latar belakang jadi ia telah mencipta semula suasana foto tanpa kehadiran subjek Jenis kerja ini dilaksanakan dengan menggunakan kecerdasan buatan dan teknik pengisian latar belakang. Jadi dalam pelbagai situasi, ia mungkin mengisi foto dengan cara yang berbeza, mungkin dengan kesilapan dan tidak menyatukan latar belakang dengan sempurna, tetapi mungkin juga dengan menambah objek atau subjek lain. Boleh berlaku dalam situasi tersebut kita hanya perlu mengulangi operasi pada objek tunggal yang dimasukkan secara tidak sengaja oleh kecerdasan buatan dalam keadaan ini ia telah berfungsi dengan baik jadi kita boleh meneruskan dengan marionet kita seterusnya kita akan bergerak ke bahagian atas dalam menu photoshop kemudian klik pada pilihan untuk ubah suai dan turun sehingga kita menemui pilihan untuk ubah bentuk marionet dan klik di atasnya Photoshop akan mengumpulkan subjek kita dan menghasilkan jaringannya supaya kita dapat menggunakan marionet tersebut. Marionet ini digunakan untuk melaksanakan transformasi atau manipulasi pada subjek. Jadi pada jaringan kita hanya perlu meletakkan titik kawalan Kemudian kita hanya perlu menggerakkan titik kawalan ini dengan meletakkan diri di bawah titik-titik ini dan menggerakkannya ke arah yang diinginkan. Dalam situasi ini, kita hanya boleh mengubah kecondongan badan subjek tersebut. Setelah kita selesai mengubah posisi subjek mengikut kehendak dan keinginan kita, kita hanya perlu menekan pada ikon V yang terletak di bahagian atas dalam menu.